Terlalu sendu, tak ada bunyi enjin lepas tukar EV? Jangan risau, EV pun boleh buat lah. Mungkin anda tahu Hans Zimmerman dari filem seperti Dune, Interstellar dan Lion King. BMW memberi green light untuk Hans mengubal engine noise dari BMW i-Series lineup diorang. Dan these are the results. Bukan EV BMW saja, tapi Hyundai pun ada dengan EV mereka seperti Ioniq Series yang aim untuk elevate driving experience. Reverse pun ada bunyi macam Hyundai Kona dan Tesla Model Y ni. Tujuan reverse ada bunyi adalah atas sebab untuk memberi warning kepada pejalan kaki dan termasuk dalam safety measures disebabkan oleh EV yang senyap pada low speeds. Jadi, kepada owner EV yang tengah tengok video ni, EV anda ada artificial engine sound tak? For more news tentang EV, like dan follow EV Sifu.